Adakah Cik Gunan akan membuat penampilan pertama? Link jualan jersey ada di deskripsi. Jangan lupa subscribe. Sebab sokong to free. Ini kesebelasan utama pilihan untuk aksi menentang Selangor FC. Syahril Saari penjaga gol. Fairuz pertahanan kiri. Bonai pertahanan tengah. Renal pertahanan tengah. Rizal pertahanan tengah. Anumatan DMF. Badrul Bahtiar Am. Faizat sayap kiri. Bahtia sayap kanan. Kipri pembantu penyerang. Sharman penyerang utama. Yang ni pilihan paling kuat admin boleh atur untuk game pertama jumpa Selangor. Admin percaya dengan barisan terkuat pasukan Kedah dan bermain di Stadium Darul Aman pasukan Kedah pasti berjaya menewaskan pasukan Selangor. InsyaAllah. Di akhir kata, beza pendapat bukan musuh. Sokong to free. Majulah sukan untuk negara. Pulun Kedah Pulun. Assalamualaikum.